Nih. Jaga ni air pasang oh. Hebatnya Magna. Siapa bagi hebat? Abang. Ya, badai. Nak tengok, nak tengok. Ya. Kita bagi dah ke? Ni lah, ayah pakai kaki. Ini kena baby macam ni kan saya nak sepak tu punya tu kan. Saya nak sepak semua ke laut tu. Jom. Ha? Mari je lah. Ayuh tak. Jom. Oh, cepatlah. Jangan takut, baca bismillah lah. Ya, tunggu dulu. Kita tunggu dulu. Berzikir, sambil tu kita berzikir. Selawat ke? Abang berjaya takat ketang, anak ketang. Ha, ha. Ha, kan abang kan bodoh. Mu ni tak mau dengar cakap abah. Langkas. Cok! Ambil bekas mak di sini. Ambo ikut. Ada? Dua ekor. Oh. Orang sikit gitu ha. Tadi yang tadi biasa. Oh, maaf. Tu pasir kat muka mu tu apa? Malang ni lah. Malang buku benar. Dengar.